Hey gang, what's up? Assalamualaikum semua. Selamat datang ke YouTube channel saya Ryan. So, hari ni saya nak tunjukkan skincare untuk lelaki dengan menggunakan produk yang saya guna. So, ini model saya aka husband. So, stay tuned. So, first product kita gunakan Garnier cleansing water. So, kita bersihkan dulu. Okay, so ni kotoran yang ada dekat muka dan minutes later. So dah masuk. Make sure ada kain bersih dan letak.
pigmentation kat sini, ada kulit asam kata. So boleh pakai lah. So bio oil ni quite mahal juga sebab dia botol kecil ni pun dah RM30. RM40 boleh check it out kat moisten atau Garnier. So apply je, apply the whole face. So apply macam tempat-tempat yang korang nak je. Okay, kita apply dekat spot-spot yang kita nak remove tu. So this one janganlah fikir pakai straight away hilang the spot. So this one basically mesti repeat, okay? Sehari 2 kali ataupun 3 kali. Kulit dia glowing lah.